Hai Top Sibian! Selama berdekad-dekad, ular habu ni memang jadi mimpi ngeri kepada penduduk di pulau selatan Jepun. Ia rosakkan ladang dan paksa ramai keluarga berpindah keluar. Sampailah Cepelai datang menyelamat. Cepelai ni lincah dan pantas, terkenal sebab boleh bunuh ular berbisa. Nampak macam penyelesaian yang bagus, tapi betul-betul menjadi ke? Hari ini kita nak tengok kempen kawalan biologi yang penuh drama. Ada projek yang bawa bala sampai ambil masa 200 tahun nak betulkan. Tapi ada juga yang selamatkan industri pertanian, siap ubah rupa benua terus. Ular Habu Ular habu ni jenis macam mana sebenarnya? Dan kenapa ia menakutkan sangat? Ular habu ni badannya panjang dan slim. Tapi kepalanya besar bentuk segitiga. Spesies ni memang rare, tak jumpa kat tempat lain. Cuma ada di pulau-pulau Jepun, terutamanya Okinawa dan Amami Oshima. Sebenarnya ular habu dah duduk kat pulau tu berjuta-juta tahun dah. Dengan sejarah panjang dan cuaca lembap serta hutan tebal dekat situ, memang tak peliklah pulau tu jadi habitat ideal untuk ular ni. Lama-lama, populasi ular pun makin bertambah sampai penuh pulau. Disebabkan ia berbisa dan sangat agresif, ular habu ni dah jadi macam raja pulau. Ular habu suka duduk kat mana? Jawapannya, ladang tebu. Sebab ladang tebu ni tarik perhatian tikus hitam iaitu makanan kegemaran ular habu. Tapi masa tu, tanam tebu adalah nadi ekonomi pulau. Hampir semua orang kerja berkaitan ladang tebu. Masuk ladang tu kira macam masuk wilayah ular habu. Risiko kena patuk memang tinggi. Lepas kena patuk dalam beberapa jam je mangsa mula berdarah dalaman, bengkak dan tisu mula rosak sikit-sikit. Tapi bahaya bukan setakat di ladang aja. Ular habu ni boleh masuk rumah, panjat pokok dekat pintu dan sembunyi di tempat gelap. Tahun 1980 je ada 400 kes orang kena patuk. Walaupun ada serum, kenalah simpan dalam peti sejuk dan suhu kena jaga betul-betul. Tapi kampung terpencil masa tu mana ada kemudahan macam tu. Hospital pun jauh dan pada waktu malam iaitu masa ular aktif memang susahlah nak bergerak. Akibatnya, setiap tahun ada je yang meninggal sebab bisa ular habu. Yang selamat pun ada yang jadi cacat, tangan kaki tak boleh guna dah. Akhirnya ketakutan makin menjadi-jadi sampai ada keluarga yang ambil keputusan pindah keluar terus dari pulau tu. Kerajaan Jepun pun kena cari jalan penyelesaian segera. Dan dari situ lahir idea, kenapa tak cuba bawa masuk cepelai? Sebab cepelai ni memang musuh ketat ular berbisa macam ular tedung, sepupu si habu tu. Lagi satu, cepelai pun boleh tolong kawal tikus hitam yang rosakkan ladang tebu. Bunyi macam solusi semula jadi yang paling mantap kan? Atas kertas je lah. Jom tengok sama-sama, berkesan ke tidak? Cepelai, Pemburu Ular Atau Masalah Sebenar Cepelai dari India ni laju macam kilat, tahan bisa dan reaksinya lagi pantas daripada ular. Sebab tu dia jadi musuh utama ular tedung, raja segala ular. Jadi bagi cepelai, ular habu tu kira kacang je lah. Tahun 1979, Jepun lepaskan 30 ekor cepelai di pulau Amami Oshima dengan harapan nak selesaikan masalah. Tapi apa jadi dalam 25 tahun lepas tu memang buat semua terkejut. Disebabkan tiada pemangsa semula jadi di pulau tu, tahun 1993, populasi cepelai dah jadi lebih 10,000 ekor. Dan mereka mula kuasai pulau. Habis tu, populasi ular habu berkurang ke? Hmm, um, tak pun. Rupa-rupanya, rancangan bijak tu ada kelemahan besar. Cepelai aktif siang hari, tapi ular habu keluar waktu malam. Memang tak jumpa lah kan? Jadi daripada memburu ular habu, Cepelai pun cari mangsa lain yang lagi senang. Contohnya Arnab Amami, haiwan rare yang cuma ada di pulau tu. Populasinya jatuh sampai 80%. Tikus berbulu panjang Ryukyu dan tikus berduri amami pun kena nasib sama. Burung yang buat sarang atas tanah macam burung jelit pun makin hilang sebab cepelai suka makan telur. Senang cerita, tentera cepelai ni tengah rosakkan ekosistem yang ambil masa lebih 10 juta tahun nak terbentuk. Saintis tak boleh duduk diam dan tengok je. Bila penyelesaian tu jadi bencana yang lagi teruk daripada ular habu sendiri, mereka tak ada pilihan lain kecuali rancang operasi besar-besaran untuk hapuskan cepelai. Dan misi ni ambil masa yang sangat panjang, sangat sangat panjang. Perang 25 tahun yang epik. Macam mana Jepun buru 10000 ekor cepelai dalam hutan luas Pulau Amami Oshima? kebanyakan pakar alam sekitar masa itu anggap misi ini misi yang mustahil. Jadi rupa rancangan hapus cepelai itu macam mana? Mula-mula kerajaan letak perangkap tepi jalan. Tapi masalahnya cepelai ini laju macam kilat, cepat membiak dan pulau itu pun besar sangat. Cara itu tak cukup. Tahun 2000, kerajaan ubah strategi bagi ganjaran kepada penduduk yang berjaya tangkap cepelai. Hasilnya, dalam lima tahun pertama, mereka tangkap lebih 14,000 ekor. Nampak macam banyak kan? Tapi cepelai masih bersepah. Jadi tahun 2005, Jepun lancarkan operasi penuh untuk hapuskan cepelai. Tubuhkan pasukan khas bernama Amami Mongoose Busters, gabung tenaga saintis dan penduduk tempatan. Misi mereka, pasang lebih 30,000 perangkap dan 300 kamera sensor gerakan seluruh pulau dari tepi jalan sampai ke hutan dalam. Jumlah cepelai mula turun, tapi yang tinggal jadi makin bijak. Mereka belajar elak perangkap, hafal laluan dan lari masuk hutan tebal yang manusia pun susah nak masuk. Masa untuk guna senjata berat iaitu anjing pengesan khas yang dilatih untuk cari cepelai di tempat manusia tak boleh capai. Dan bila anjing pun tak mampu, pasukan mula guna umpan bercampur racun tikus di kawasan yang perangkap tak sampai. Tapi mimpi ngeri sebenar baru bermula bila cepelai tinggal bawah seribu ekor. Cari mereka macam cari jarum dalam laut kena hapus semua. Sebab kalau terlepas si ekor betina yang tengah bunting, boleh mula semula dari kosong. Pasukan Mongoose Busters pun tingkatkan usaha. Tambah kamera sensor jadi 500 unit. Ada cepelai yang muncul banyak kali dalam rakaman tapi masih berjaya lari bertahun-tahun. Mereka boleh cam bau manusia, elak laluan biasa dan keluar cari makan waktu malam aja. Pasukan peronda dan anjing pengesan kena ronda seluruh pulau dengan teliti. Penduduk pun dilatih untuk lapor kesan cepelai macam najis atau jejak kaki yang mencurigakan. Jadi usaha ini berjaya ke? Tahun 2017, cepelai tinggal beberapa puluh ekor je. Dan April 2018, perangkap berjaya tangkap cepelai terakhir di Amami Oshima. Tapi tak ada siapa pun yang terus raikan. Pasukan terus berjaga selama enam tahun lagi. Tiada penampakan, tiada rakaman, tiada bukti langsung. Akhirnya September 2024, Jepun umum secara rasmi yang Pulau Amami Oshima bebas cepelai sepenuhnya. Dan hasilnya memang luar biasa. Arnab Amami mula melompat semula. Burung tempatan pun mula buat sarang di kawasan yang dah lama sunyi. Ekosistem pulau tu mula pulih perlahan-lahan. Tapi kita kena patah balik ke isu asal. Macam mana dengan ular habu? Yang menariknya jumlah orang kena patut ular pun turun. Tapi bukan sebab cepelai. Ia disebabkan kempen kesedaran awam. Contohnya, pakai boot waktu malam, elak kawasan berisiko dan akses kepada antivenom yang lebih baik. Sekarang penduduk ada alat tangkap ular dan kota untuk simpan sendiri. Siap ada ganjaran untuk sesiapa yang berjaya tangkap ular habu hidup-hidup. Tahun 2020, jumlah kes patukan turun ke sekitar 60 orang setahun dan yang lagi hebat, tiada kematian akibat bisa habu sejak tahun 1992. Kalau dari awal buat macam ni, tak payah bazir berjuta dolar dan masa sampai 25 tahun. Sampai hari ini ulah habu masih jadi sebahagian ekosistem semula jadi Pulau Amami Oshima dan masih jadi haiwan yang penduduk tempatan takut. Tapi sekarang mereka hormat dan urus habu dengan bijak, bukan nak hapuskan terus. Dan tahu tak, projek kawalan spesies macam ni bukan Jepun je yang buat. Sebenarnya banyak negara lain pun pernah buat pelan macam ni. Tapi berkesan ke? Mari kita tengok sama-sama. Arnab dan Stout di New Zealand, kesilapan berganda. Macam mana haiwan comel yang nampak tak bahaya langsung boleh jadi punca bencana ekologi paling teruk di dunia? Dah hampir 200 tahun berlalu, New Zealand masih bergelut nak pulihkan kerusakan tu. Semuanya bermula sekitar tahun 1830 bila ramai orang Eropah berhijrah ke New Zealand. Mereka bawa budaya tradisional dan haiwan yang biasa macam arnab untuk makanan, sukan memburu dan rasa macam di kampung halaman. Tapi arnab ni membiak laju betul. Seekor induk arnab boleh lahirkan sampai 45 anak setahun dan bila tiada pemangsa semula jadi di New Zealand dari beberapa ekor terus jadi berjuta dalam masa beberapa dekad haiwan comel ni bertukar jadi mimpi ngeri sebenar mereka makan habis rumput di padang sampai berlaku hakisan tanah besar-besaran di pulau selatan New Zealand tanaman pertanian musnah dan Arnab makan terlalu banyak sampai tak ada makanan untuk biri-biri dan lembu. Hasil ladang pun jatuh teruk. New Zealand yang dulu digambarkan sebagai tanah yang penuh peluang, jadi penuh dengan ladang terbiar dan keluarga petani yang bankrupt. Dan cerita tak habis di situ. Lubang yang Arnab korek menyebabkan tanah runtuh, bangunan rosak dan bukit pasir tepi pantai pun musnah. Jadi macam mana New Zealand cuba selesaikan? Tahun 1880, mereka bawa masuk satu lagi haiwan. Stoat. Jangan tertipu dengan muka comel dia. Stoat ni pemburu kecil yang ganas, memang pakar membunuh arnab. Semua orang harap dia boleh kawal arnab dan pulihkan keseimbangan alam. Selesai masalah kan? Salah. Lagi teruk jadinya. Keadaan jadi huru-hara. Populasi stoat meletup lebih cepat dari jangkaan dan yang paling teruk, mereka bukan buru arnab aja. Stort jumpa bufet mangsa yang lagi senang. Burung asli, telur, anak burung, cicak, serangga, sampai udang air tawar pun kena. Burung asli yang dah berjuta tahun hidup tanpa pemangsa mamalia pun jadi mangsa mudah. Kemahiran terbang mereka lemah macam itik. Jadi senanglah kena serang. Stort kecil ni boleh bunuh haiwan yang lagi besar dari dia, macam burung kiwi dewasa. Siap boleh bunuh burung takahi yang berat 3 kg tak lama lepas tu, Stoat jadi musuh nombor satu hidupan liar New Zealand. Mereka buat banyak spesies burung pupus atau hampir pupus macam burung kakapo, kakako pulau selatan, kiwi coklat dan burung hantu ruru. Tapi krisis ekologi tak berhenti di situ. Bila spesies burung penting hilang, tak ada siapa nak makan buah dan sebarkan benih. Bilangan tumbuhan pun berkurang, proses pendebungaan pun terjejas. Lama-lama, tumbuhan pun tumbuh perlahan sampai struktur dan komposisi hutan berubah terus. Ada jalan penyelesaian tak? Jawapannya, ada. Mereka guna perangkap dan racun secara serius untuk kawal stod dan arnab. Tapi berkesan ke? Setiap tahun, kira-kira 25 juta burung asli masih jadi mangsa haiwan pemangsa. Sebab tu New Zealand lancarkan rancangan besar Predator Free 2050. Matlamatnya, hapuskan pemangsa asing macam tikus dan stoat dari seluruh negara menjelang tahun 2050 untuk pulihkan ekosistem dan kekalkan biodiversiti. Macam mana dengan masalah arnab? Masih ada, tak hilang pun. Tapi buat masa ni, New Zealand fokus pada stoat dulu. Kodok tebu dan kumbang tebu di Australia. Tahun 1935, petani Queensland berdepan dengan krisis besar bila kumbang tebu greyback musnahkan ladang mereka sampai licin. Lava dia gigit akar sampai pokok tebu tumbang berderet-deret. Tapi racun serangga masa tu bahaya sangat, bahan kimia kuat. Jadi saintis cuba cari cara semula jadi sebagai alternatif. Mereka dapat inspirasi dari Hawaii sebab kodok tebu di sana berjaya kawal masalah kumbang. Australia pun import 101 ekor kodok tebu dari Hawaii, biakkan dan lepas beribu ekor keladang tebu seluruh Queensland. Soalan dia, boleh ke pejuang kecil ni selamatkan hasil tanaman? Jawapannya, langsung tak. Kodok tu tak minat langsung kat kumbang tebu. Kenapa pula? Sebab kumbang duduk di pucuk tebu tinggi. Kodok pula buru mangsa di tanah. Kodok tu tak cukup power nak lompat sampai atas. Lava kumbang macam mana? duduk bawah tanah. Maksudnya dua-dua tak pernah berjumpa pun. Walaupun kodok tak makan kumbang, cuaca panas Queensland buatkan populasi kodok meletup. Kodok mula meluas dari Queensland ke Northern Territory dan sekarang dah masuk New South Wales serta Western Australia. Masalah sebenar kodok tebu ni, ia macam kilang racun bergerak. Toksin kuat dari kelenjar bahu dia boleh bunuh hampir semua pemangsa yang cuba makan dia. Buaya air tawar, cicak, ular harimau, dingo dan kuol utara mula mati berjemaah. Biawap monitor hampir pupus di beberapa kawasan. Kumbang macam mana? Masih seronok makan tebu macam biasa, siap mungkin berterima kasih kepada kodok sebab dah hapuskan pemangsa dia. Hasilnya, Australia sekarang kena hadap lebih 200 juta ekor kodok tebu. Semua anak cucu dari 101 ekor asal sekarang dah ada jual produk komersial macam Hop Stop khas untuk kodok ni. Setiap tahun ada program Great Cane Toad Bust yang kumpul ribuan sukarelawan untuk tangkap kodok dengan tangan. Mestilah kena pakai gear keselamatan elak racun. Kumbang tebu macam mana? Paling kelakar, petani sekarang tetap guna racun serangga juga dan ubah cara mereka bertani macam pusing tanaman baikki sistem saliran dan urus tanah untuk kurangkan tempat pembiakan kumbang tapi bukan semua kawalan biologi gagal lepas ni kita akan tengok contoh kejayaan bila alam digunakan untuk lawan alam dan betul-betul berkesan perang melawan kaktus percaya tak australia pernah berperang dengan pokok dan hampir kalah awal 1900 kaktus jenis prickly pear tukar lebih 20 juta hektar tanah Australia jadi padang berduri yang ganas. Kalau nak bayangkan, tu bersamaan empat kali saiz gabungan Selangor dan Pahang yang penuh dengan tumbuhan berduri. Yang lagi ngeri, ia merebak lebih seribu hektar sehari. Tapi kenapa kaktus ni menakutkan sangat ya? Kan pokok je, tak bahaya kot. Sebenarnya, duri dia boleh cederakan haiwan liar, haiwan peliharaan dan ternakan sampai boleh mati. Lembu-lembu pun elak kawasan kaktus secara naluri. Maknanya padang ragut tak boleh guna. Kawasan penternakan pun makin sempit. Durinya juga mudah melekat pada kulit dan bulu biri-biri. Bulu yang dah tercemar tu susah nak cuci. Kos pun jadi tinggi dan nilai komersial pun jatuh dengan teruk. Kerusakan ekonomi makin teruk sampai ramai petani terpaksa tinggalkan tanah dan pindah. Dan kaktus-kaktus ni bukannya senang nak hapus. Ada yang cuba cabut dengan tangan, ada yang guna jentera berat. Tapi semua tu lambat, penat dan akhirnya tak berkesan. Kenapa pula? Sebab cepisan kecil kaktus yang tertinggal dalam tanah atau hanyut pun boleh tumbuh hidup balik. Bakar pun tak jalan, tanam pun tak mati. Kaktus ni tahan panas, tahan kering, tahan api. Kalau guna racun macam mana? Ada racun arsenik pentoxide yang boleh bunuh kaktus. Tapi racun ni bahaya sangat, mahal dan boleh jejaskan manusia serta haiwan. Jadi memang tak ada cara ke nak hentikan pokok kebal ni? Tahun 1920, Kerajaan Australia tubuhkan Commonwealth Prickly Pear Board khas untuk cari penyelesaian kepada masalah ini. Mereka hantar pakar botani ke Amerika Selatan, tempat asal kaktus ni untuk tengok apa yang kawal tumbuhan tu dekat sana. Lepas berbulan kajian, mereka jumpa pembunuh kaktus semula jadi yang power, seekor rama-rama bernama Cactoblastis cactorum. Lava rama-rama ni makan kaktus berduri je, tak kacau tumbuhan lain. Tapi lepas banyak kes silap sebelum ni, Australia tak nak gopoh dah. Mereka ambil langkah berhati-hati, import 3000 biji telur rama-rama daripada saintis Argentina dan uji bertahun-tahun di dalam makmal. Sampai tahun 1926 baru mereka berani lepaskan rama-rama pertama ke alam semula jadi. Adakah ini penyelamat Australia atau satu lagi bencana? Dan dalam masa cuma 10 tahun, si rama-rama hero ini berjaya hapuskan 90% kaktus berduri. Lebih 20 juta hektar tanah yang dulu penuh duri kini jadi kawasan pertanian yang boleh digunakan semula. Ekosistem pun mula pulih dengan hebat. Sampai hari ini, prickly pear masih wujud di Australia. Tapi sekarang ia cuma rumpai biasa yang boleh dikawal. Bukan raksasa hijau yang dulu semua orang takut. Kumbang versus Koya Macam mana kumbang kecil ni jadi penyelamat terbesar dalam sejarah pertanian? Pada tahun 1880, industri buah oren California hampir lumpuh disebabkan serangan serangga yang dipanggil koya. Nak gambaran jelas, ekspor oren jatuh dari 2,000 kontena jadi 400 je dalam masa setahun. Petani dah putus asa, dah cuba macam-macam cara. Ada yang siram pokok dengan minyak ikan paus mahal, berminyak dan tak berkesan. Ada yang sembuh wap panas, pokok pun tak tahan. Paling ekstrim, ada yang letupkan serbuk letupan dekat kebun. Tapi koya ni ada lapisan wax macam perisai semula jadi. Kebal hampir semua bahan kimia. Lagi satu, mereka membiak laju. Malam bunuh satu, esok muncul sepuluh. Keadaan makin teruk sampai muncul seorang lelaki. Albert Kobeli, ahli entomologi dengan idea luar kota, dia tak lawan alam dengan teknologi. Dia guna alam untuk lawan alam. Kobeli pun pergi ke Australia cari pemangsa semula jadi si Koya ni. Di sana dia jumpa kumbang kecil bernama Vidalia, pemburu mini yang jadi mimpi ngeri Koya. Kumbang ni berevolusi khas untuk buru Koya. Ia tak kacau makhluk lain. Vidalia hidup sekejap tapi membiak pantas. Boleh kejar populasi Koya yang betina boleh bertelur sampai 190 biji dan lava terus serang koya lepas menetas. Lapa ke dan membiak laju. Itulah dia rahsia untuk jadi hero pertanian. Tapi ingat, ni zaman 1880. Hantar serangga hidup merentas lautan ke Amerika. Tak ada jaminan kumbang tu boleh hidup atau mampu sesuaikan diri. Dan itu satu pertaruhan besar. Tapi apa jadi lepas tu boleh kata ajaib. Dari 514 ekor vedalia yang dibawa masuk, populasi dia meletup. Dalam beberapa bulan dah diagih ke ratusan petani di seluruh California. Koya bukan sekadar berkurang tapi terhapus hampir sepenuhnya. Semua ni dengan bajet cuma RM6500 tapi jimat berjuta-juta untuk industri pertanian. Kampen Vedaliani jadi contoh kawalan biologi yang berjaya, bukti bahawa kadang-kadang hero kecil boleh dan mampu untuk mengubah dunia. Sebelum ni kita cerita pasal benda pelik dalam alam semula jadi yang lagi luar biasa dari apa yang kita boleh bayangkan. Macam ikan keluar dari tanah, belut tembus mulut haiwan lain dan kambing panjat tebing menegak. Semua tu ada dalam video ni.